lepas raya naik ke pentas, memang rasa gemetar. Dia tak, dia cakap stres, pening, tak ada. Dia macam happy je, balik pun happy. Asyik-asyik cakap, mak macam jam-jam tu yang sama nak cakap. Family ni orangnya memang suka menyanyi. Terutama sekali kalau di bilik air, itu tempat recording studio dia. Dia menyanyi sambil menari. Takut pula kan bila dah menari tu nanti seni kata lupa. Saya selalu bilang, have fun, enjoy and just do whatever you want to do. Itu number one. Walaupun ada kesilapan ataupun kekurangan, dia akan kuatkan semangat dan bangun untuk terus ke hadapan. Menang kalah, belakang kira. Berikan separuh akhir. Selasa 8:30 malam di Suria.